Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Cikgu Siti Zubaidah binti Musa dan saya merupakan guru pemulihan khas dari SK Bandar Maharani, Muar, Johor. Berikut merupakan maklumat sekolah dan maklumat kelas. Murid pemulihan khas Al-Hidayah berjumlah 15 orang. Sebelum PDPR dimulakan, saya telah menjalankan soal selidik kepada ibu bapa murid saya untuk mengetahui kesediaan talian internet dan gadget di rumah masing-masing. Oleh kerana majoriti mempunyai talian internet dan gadget, maka kebanyakan kelas dijalankan secara dalam talian menggunakan beberapa medium seperti Google Meet. RM ke RM70, 20 sen. Okey, tak apa. Boleh RM10, 30 sen. Okey, bagus Zikri. Tertinggal titik. Tak apa, cikgu tahu nanti awak boleh tulis tu. Okey. Jadi, cikgu nak pergi up lagi. Last sekali soalan cikgu ialah... Okey, soalan last sekali. Penggunaan aplikasi menarik seperti quizzes dan whiteboard fee semasa Google Meet menarik minat murid untuk menghadiri setiap kelas yang dijalankan. Selain itu, aplikasi video chat dalam Telegram juga digunakan untuk kelas bacaan secara individu setiap hari. Aplikasi Padlet digunakan sebagai medium penghantaran tugasan dan saya dapat menyemak hasil kerja murid secara tersusun. Setiap murid dibekalkan dengan modul yang dibina mengikut keperluan kurikulum pemulihan khas bagi persediaan kelas luar talian. Saya melaksanakan pentadsiran bilik darjah murid pemulihan khas dengan beberapa kaedah, antaranya berasaskan projek melalui pertandingan yang dijalankan dalam talian, berasaskan modul yang dibina sendiri oleh guru dan diedarkan kepada setiap murid pemulihan khas, beberapa cabaran dan masalah dapat diselesaikan apabila guru mencari inisiatif sendiri membekalkan gadget kepada murid yang memerlukan. Ibu bapa juga diberikan panduan bagaimana hendak membimbing anak di rumah secara individu. Murid-murid diberikan sijil penghargaan serta hadiah voucher sebagai motivasi untuk terus aktif menjalani PDPR. Berikut merupakan beberapa tangkap layar penghargaan ibu bapa kepada guru. Kesemua bahan yang digunakan semasa PDPR disumbangkan kepada guru-guru di seluruh negara melalui saluran YouTube. Kelas digital Al-Hidayah yang menempatkan banyak kuis online secara percuma. Dan disebarluaskan melalui My Links serta saluran Telegram BBM Cikgu Siti Zubaidah Musa. Semoga perkongsian ini bermanfaat. Sekian, terima kasih.